Memandangkan sekarang ni zaman WFH, zaman kita duduk kat rumah lah mostly, kita bukan sahaja hanya perlukan internet, tapi kita juga perlukan persekitaran yang bersih. So, untuk penampilan Niki yang ke-6 dalam Wiser, Niki ada bawa satu barang baik punya. Kita juga perlukan vacuum di rumah. Yang ini adalah Cordless Vacuum Cleaner DC Comic Edition from A&S. Dan satu lagi, bukan Batman je, okay? Kita ada Wonder Woman juga. Sama juga. Cordless Vacuum Cleaner DC Comic Edition from A&S juga. Apa-apa kita nak buat, kita kena go with style. So, vacuum pun kita kena vacuum with style. Style kot. Nampak ni? So, hari ni Iki nak unboxing dan mungkin kita akan try out. Tengok macam mana. Baik tu baik. First, dia punya changeable head. Dia punya hose. See the colour pun dah style. Ni dia punya rod. Instruction. Lagi satu changeable head. Oh, dia boleh. Lagi satu changeable head juga. Kenapa dia macam steam iron? Charger. Nampak? Foam dia pun Batman logo. So ni extension dia. Changeable head dia. Charging dock. Wah, besar ya. Wah. Ni lah dia punya dock dia. Ni korang boleh letak macam tu hebatnya. This is the vacuum itself. Batman logo. So inilah dia Cordless Vacuum Cleaner Batman Edition. Ni power button dia kat sini. So ini yang Iki cakap tadi, dia punya dock. So korang boleh masukkan all the changeable head. So nanti tampaklah kat dinding. Dia bagi stiker siap. Jadi macam ni lah. Full look. Hebat kan? Cantik gila. So kat sini kita nampak battery indicator dia. Full Batman look lah. Kat sini ada logo Batman. Color pun color Batman. Kuning, hitam. Cool lah, cool. Style. So kita nak unboxing Wonder Woman punya pula. Iki rasa Iki akan pilih Wonder Woman lah. Sebab kita yang buat kerja. Kita nak menggalakkan suami kita untuk buat kerja, kita beli yang Batman punya. Dia ada rasa lagi semangat untuk vacuum rumah tanpa diminta. Sama je, dia datang dengan changeable head juga. Rod dia. Huyo! Cool. Wow! Merah kali ni. Ni tak ada kan? Dekat Batman tadi. Ni apa? Oh, okey. Tahu. Ni filter dia. Macam Batman tadi, filter dia dekat belah atas kat handle tu. Yang ni, macam dalam gambar ni, dia dekat tengah ni. Hebat. Weh, besarnya. Ni, dia macam mop. 2 in 1. So maknanya apa sekarang ni? Dia nak suruh perempuan buat kerja lebih dengan mengemop sekali. Pandai. Hebat permainan anda. Okey. Ni dia punya. Okay, I know. Okay, tahu. Ini untuk vacuum saja. Yang ni, bila kau nak guna mop. Wonder Woman punya ni, dia banyak sikit lah benda-benda dalam dia. Kau yang nak bandingkan dengan Batman punya tadi. So, ni charging dock dia. Warna merah. Kenapa ada 2? Dan yang terakhir sekali, hub dia. Coolnya. Coolnya. Saya suka. So, ini dock hub untuk letak changeable head dia tadi. Sama macam Batman punya. So, tak adalah hilang. Macam vacuum Iki dulu pun, semua benda ni hilang. Tahu mana? Tinggal yang besar ni je. Macam ni lah rupa dia bila siap pasang. Sama macam Batman tadi. Tapi kita akan figure out yang ni macam mana pula. Kita ambil extension ni. Nampak tak confident. Tanpa manual. So, yang ini. Tu dia. Yang mop ni, kepala besar ni, dia sambung. Dah jadi mop. Okay, so yang dalam Wonder Woman, dia bagi 2 charging dock. So meaning, Wonder Woman kena buat kerja lebih. Tak fair, okay? Oh!
Macam hari tu, Iki ada pergi Aeon tau. Memang nak cari vacuum lah, tapi memang habis. Tak ada stok. So, yang ni korang tak payah susah nak tahu ada stok ke tak, stok banyak ke tak kat Aeon ke, Tesco ke. Korang boleh dapat online kat Lazada ataupun Shopee. Harga yang untuk Wonder Woman ni RM999. Dan untuk yang Batman ni pula RM629. Untuk version macam ni, macam cordless vacuum with style macam ni, untuk harga RM629, for me, nice lah harga dia. Just nice lah. If you guys ada budget tu, go for it lah sebab style kot. Sebab kalau vacuum cordless biasa, dalam 300-400 dah boleh dapat dah. So kita nak try. So kita ada cookie crumb kat sini. Kita akan cuba tengok dia kaut ke tak semua ni. Korang on ni, dia akan terus automatic low speed tau. So kalau korang nak dia jadi high speed, korang kena tekan dekat dia punya trigger ni lagi sekali. Kalau nak pergi low speed balik, tekan balik lah trigger tu. So kita try dulu yang low speed, macam mana dia pick up. 3 jenis cookie crumble kita ada kat bawah ni. Satu dia memang pecah habis, pecah separuh-separuh, dan berbiji-biji. So kalau kita tengok, low speed dia macam susah sikit lah nak pick up. Nampak tak? Dia ada tinggal kesan juga. Oh, lagi satu, ada LED light. Jom kita try high speed pula. Okay, high speed. Ni kita try low speed dulu, okay? Kita tengok dia pick up ke tak. Oh, okay, not bad. So the rest kita try yang high speed. Sama je, dia tertolak juga. So what you guys can do is hilang. Okay lah. So, kalau korang nak buang dia punya sisa dalam ni, korang kena buka ni dulu. Lepas tu, kena buka charging dock dia. Belakang ni nampak ada klip ni. Tada! Ni apa benda pula ni? Weh, I didn't do this. So, benda ni low quality ke macam mana? Dah rosak dah. Saya tak buat apa-apa pun Macam ni lah kalau beli barang kat Lazada. Tapi mahal. Okay lah, dah. Senang je. Mungkin terkuis kot tadi. Okay. We're good to go. So, pengecasan penuh mengambil masa 4 jam. Korang boleh guna 20 minit untuk low speed dan 30 minit untuk high speed tanpa henti. Okay, next kita try yang Wonder Woman punya pula. Wash cleaner. Mop lah, senang cerita. Oops! Ni Ki guna air kosong tau, plain. Tak ada sabun, tak ada apa, kosong. Tapi Ki nak test dia melekit ke tak. Tak! Wonder Woman punya mop ni, korang kena letak air kat dalam ni. Letaklah air ataupun up to you lah. Kalau nak wangi sikit, letaklah Ajax Fabuloso. Penatnya mengemas rumah. Setelah kita dah cuba, korang rasa berbalik ke tak dengan setiap harga? Yang ni RM629, yang ni RM999. Yang ni korang dapat dua, dry vacuum dengan wet vacuum. And yang ni dapat vacuum sahaja. So itu sajalah Iki nak sambung mop air yang Iki tumpahkan tadi. Bye!